Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan PA06 ingin membentangkan tajuk kajian kami, iaitu penggunaan sisa jubin seramik sebagai penggantian separa agregat kasar dalam bancuan konkrit. Penyelia kami ialah Puan Khairul Nisa Islami binti Ambutola. Kumpulan kami terdiri daripada 4 orang ahli kumpulan, iaitu Nur Asikin Awang Bujang, Nur Saidatul Atika Madlin, Farah Umirah Mustari dan saya sendiri Nurul Asikin Mahmud. Agregat kasar semula jadi merupakan salah satu bahan yang digunakan dalam pembuatan konkrit yang sedang dieksploitasi secara berlebihan. Sebagai hakikat, sumber agregat kasar menjadi semakin berkurang. Oleh itu, penggunaan agregat kasar semula jadi sebagai bahan dalam pembuatan konkrit perlu diganti dengan bahan lain sebagai alternatif untuk mengurangkan penggunaan terus sumber semula jadi, mengurangkan perlombongan, kuari lantas dapat menguruskan masalah pembuangan sisa bahan binaan. Objektif bagi kajian ini adalah untuk menghasilkan konkrit dengan penggunaan sisa jubin seramik penggantian separa agregat kasar dengan kadar peratusan yang telah ditetapkan, iaitu 25%, 50% dan juga 75% menggunakan nisbah simen air 0.65. Konkrit disediakan mengikut bancuhan nominal. Secara keseluruhan, peratus optimum konkrit yang mengandungi sisa jubin seramik adalah sebanyak 50% campuran yang mempunyai kekuatan mampatan tertinggi, iaitu 13.1 N per mm, lebih tinggi daripada konkrit normal iaitu 11.2 N per mm. Pernyataan masalah dalam kajian ini ialah kekurangan sumber agregat kasar semula jadi kerana permintaan konkrit dalam industri pembinaan yang semakin meningkat boleh menyebabkan pengeluaran konkrit yang berkualiti rendah. Penggunaan sisa jubin seramik adalah sebagai alternatif untuk menguruskan masalah pembuangan sisa dan juga boleh mengurangkan penggunaan terus sumber semula jadi. Terdapat 3 objektif kajian. Objektif yang pertama ialah mengenal pasti peratus optimum penggunaan sisa jubin seramik sebagai penggantian separa kepada agregat kasar dalam bancuhan konkrit. Dalam kajian ini, kadar peratus campuran yang digunakan ialah sebanyak 25%, 50% dan 75%. Objektif yang kedua ialah menentukan sifat fizikal dan sifat mekanikal konkrit melalui ujian yang dijalankan. Ujian yang dijalankan ke atas sampel konkrit yang terhasil ialah ujian kiub, ujian penurunan, ujian kadar resapan air dan ujian mampatan konkrit. Dan objektif yang terakhir ialah menentukan keboleh kerjaan konkrit menggunakan sisa jubin seramik terpakai dengan membuat perbandingan di antara konkrit normal dengan konkrit yang menggunakan sisa jubin seramik. Metodologi kajian. Berikut merupakan carta alir penghasilan konkrit. Yang pertama adalah penyediaan bahan seperti simen, batu baur, pasir, sisa jubin seramik dan air. Yang kedua, membacakan sisa jubin seramik. Yang ketiga, mereka bentuk bancuhan. Peratus campuran yang digunakan ialah sebanyak 25%, 50% dan 75%. Manakala nisbah yang digunakan ialah nisbah nominal, iaitu 1:2, 1:2, 1:4. Manakala nisbah air pula sebanyak 0.65. Keempat, penyediaan sampel. Sebanyak 30 kiub dihasilkan termasuk kiub konkrit normal. Kelima, membuat uji kaji sampel melalui beberapa ujian yang jalankan ke atasnya seperti ujian kiub, ujian penurunan, ujian pengawetan dan ujian mampatan. Dan yang terakhir adalah analisis data dan perbincangan. Bagi dapatan kajian, daripada ujian penurunan didapati bahawa ketiga-tiga peratusan 25, 50 dan 75% sampel bancuhan adalah true slump kerana ketiga-tiga penurunan adalah 44, 53 dan 56 mm. Bagi keputusan kadar resapan air, sampel konkrit campuran 75% sisa jubin seramik mempunyai serapan air yang tinggi iaitu dengan kadar purata 1.77% berbanding sampel campuran 25% dan 50% yaitu 1.15 dan 1.3%.
Bagi ujian mampatan, kekuatan bagi konkrit yang mengandungi 50% sisa jubin seramik mempunyai kekuatan mampatan yang lebih tinggi iaitu dengan purata 13.1 Newton millimeter square berbanding konkrit normal iaitu 11.2 Newton millimeter square. Simpulannya, objektif bagi kajian ini adalah tercapai. Daripada kajian ini, sisa jubin seramik terpakai boleh digunakan untuk menghasilkan konkrit dalam penggantian separa agregat kasar. Alternatif ini menjadi satu cara untuk mengatasi masalah pembuangan sisa bahan binaan, mengurangkan penggunaan terus sumber semula jadi serta dapat mengurangkan aktiviti perlombongan kuari.